Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau anda pergi dekat Shopee, pergi dekat Lazada, anda cari mechanical gaming keyboard, anda akan dapat yang harga dia semurah RM30 Malaysia. Dan kalau anda tengok dia punya review, 5 bintang bersepah punya. Sebab review-review ni fokus kepada delivery laju lah, packaging bagus lah, bubble wrap banyak gila lah. Yang fokus kepada produk duduk dekat mana? Duduk dekat 2 ataupun 1 bintang. Sebab itu bukan mechanical gaming keyboard, itu membrane ataupun mechanical gaming keyboard. So, saya buat pencarian lagi. Saya cari dekat Lazada, Shopee. Saya jumpa satu produk wireless mechanical gaming keyboard yang harga dia RM97 saja. Saya baca review, orang review tentang produk tu bagi 5 bintang. Saya macam, betul ke ni? Scam ke ni kan? Saya pun ambil risiko, saya beli, barang dah sampai, saya cek sendiri. Memang betul. Wireless Bluetooth mechanical gaming keyboard pakai blue switch, full key RGB, harga RM97 Malaysia. Tapi sebelum anda klik link yang saya sediakan dalam ruangan description box below untuk beli produk ni, anda kena tahu satu perkara dulu supaya anda tak jual baliklah produk ni. Saya takut anda menyesal je bila beli VicSync PCC335 60% wireless mechanical gaming keyboard. Anda bersama saya, Ashraf Jeffrey, dalam channel YouTube Monaliza. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Alright, ini VicSync PC335 60% wireless mechanical gaming keyboard. Bab design rasanya tak ada benda yang saya nak highlight sangat disebabkan ini ialah 60% keyboard, memang compact dan personally saya suka. Tak ada design yang lebih-lebih lah. Cuma yang rare sikit, kabel dia tu kita kena sumbat ikut belah tepi. Belah kiri bukan ikut belah atas macam kebanyakan mechanical gaming keyboard yang lain. Belah kiri ada 2 lagi switch. Satu untuk kita on dan juga off dia punya keyboard, dan satu lagi untuk kita pilih mode mana yang kita nak guna. Kita nak guna wireless 2.4 GHz ke, kita nak pakai Bluetooth 1 ke, kita nak pakai Bluetooth 2. Basically VicSync PC335 ni kita boleh connect dekat 3 device dalam satu masa. Dekat komputer kita yang besar tu kita sumbat masuk dongle 2.4 GHz. Lepas tu dekat laptop kita connect dengan Bluetooth dia, Bluetooth 1. Lepas tu kita boleh connect kita punya smartphone dengan keyboard ni dalam masa sama, and kita boleh pilih-pilih lah yang mana kita nak guna. Tapi once kita sambung dia punya kabel dekat sini, automatically kesemua connection tadi akan terpadam. Dia akan terus connect dengan kabel besar bosku, boleh jadi ahli politik. Alright, RGB keyboard ni dalam kategori yang lawa, terang dan juga smooth. Ada beberapa mode yang kita boleh pilih secara manual dengan cara tekan FN2 dan juga button 9 serentak. Saya sediakan klip ke semua efek yang ada dekat VicSync PC335 pada akhir video nanti. Keycap yang dia guna profile jenis OEM, jadi tak susah sangat untuk kita adapt dia disebabkan kebanyakan keyboard yang ada atas muka bumi ni pakai profile ni. Cuma material keycap dia tu ada, nak cakap masalah, bukanlah masalah, tapi terasa terlampau budget, terasa terlampau murah. Ini bukanlah satu masalah yang besar. In future kita boleh je pergi dekat Shopee, pergi dekat Lazada, cari keycap yang kita berkenan, yang design tu memang kena dengan taste kita. VicSync PC335 ni datang dengan blue switch saja. Kita tak boleh nak pilih ke red ataupun brown lah. Lepas tu switch apa yang diguna saya tak pasti, dia tak ada state benda tu. Lepas tu hot swappable ke tak, yang tu pun saya tak pasti. Saya tak berani lah nak ambil switch puller, tarik nanti dia rosak bahagian bawah, rugilah saya. So ini typing test untuk VicSync PC335 blue switch.
Alright, anda dah dengar tadi typing test dekat VicSync PC335. Surprisingly, dia punya build quality tu agak solid walaupun harga dia tak sampai RM100 Malaysia. Typing experience, apa yang saya dapat kongsikan dengan anda, best. Okay, masalah dengan VicSync PC335 ni ialah arrow key dia share dengan button WASD. Bermaksud, kalau kita nak gerakkan karakter dalam game kita ke kanan, kita kena tekan FN button tambah dengan D. Kalau kita nak gerakkan dia ke kiri, kita kena tekan FN button dan juga A, which is agak susah dan tak natural. Kalau kita tengok Royal Clutch RK61, dia punya arrow key share dengan button-button yang ada belah kanan yang lebih natural compare dengan VicSync PC335. Oh ya, untuk keyboard 60% ni dia ada 61 key sahaja. So, satu key tu dia akan share 2-3 function ataupun 2-3 feature. Yang kita selalu guna 104 key. Saya cuba atasi masalah ni dengan kaedah remap. Saya cuba remap alternate button, FN button, lepas tu menu button dan juga delete button kepada arrow key. Untuk alternate, lepas tu menu dan juga delete button tak ada masalah. Kita boleh remap, tapi untuk FN button, untuk function button tak boleh. Saya dah guna Windows Power Toys, saya dah guna Bliss, kedua-dua software tak dapat buat. The best position yang kita boleh remap ialah noktah, lepas tu koma, lepas tu yang melintang condong dinding nak jatuh tu, lepas tu push up button lah. So ini yang paling dekat, yang paling natural kita boleh buat. Sampai ketika video ni direkod, saya masih lagi belum jumpa solution terbaik untuk tukar arrow key dia ke tempat yang lebih natural. Kalau anda dah guna keyboard ni, anda ada solution anda, maybe anda boleh kongsikan dengan orang lain di ruangan komen di bawah. Saya akan tolong pin untuk anda supaya orang lain pun dapat solution ni lah. Sebab seriously, kalau kita dapat naturalkan position arrow key ni, bagi saya kalau anda tak kisah guna blue switch yang bising, tactile, clicky bagai tu, ini one of the perfect budget mechanical keyboard yang kita boleh dapat dalam pasaran. Wireless keyboard kot. Tentang dia punya bateri, saya just guna dia dalam 2 hari macam tu. So far tak ada masalah. Dia ada auto sleep feature, so dia akan tahan lama. Cuma itulah, berdasarkan pengalaman saya guna produk wireless ataupun built-in bateri dari China ni, dalam masa 6 bulan insya-Allah tak ada masalah, tapi lepas tu dia akan slowly drain bateri dia makin cepat. Even saya punya Viper Ultimate lepas pakai 1 tahun, sekarang guna tak sampai 1 hari dah kena cas balik. Saya sediakan link untuk anda beli VicSync PC335 dalam ruangan description box below. Tapi sekali lagi saya nak ingatkan kepada anda, dia punya arrow key tu share dengan button WASD. Kalau anda boleh remap ke tempat yang lebih natural, saya 100% recommend anda. Tapi kalau tak, anda kena fikir 10 kali dulu. Saya takut dekat grup PC Gaming Community Malaysia ke, dekat grup apa-apa ke, ada orang nak want to sell VicSync PC335. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Berabah. Jumpa lagi.